salah tong kok sing saya rutah, Pak. Baciang ya. Oh, salah tong. Cenga. Silong, silong. Oh, de namjo. Langsung ro Cina. Cenga ini nu ora meh. Wow, wow, cek asin. Ya, crush. No, Pak. Manjing cenga wat de. Heh. Lu ada kuah. Panu nang ini ora. Lu cer ani koro tong, Pak. Heh. Ah, igol cungku de wat. Grimi. Wat. Wa wat jarat. Tuk ada kena ayo. Ya ya. Balpak ramu nanti. Balpak ramu mundan kah. Ayo. Oh. Yang cengang inok, toh tolong na. Jadi kibam mo? Oh, jadi kibam cende tolong na cengang. Hai, shot. Arifda. Ah, je na pang jawa. Saya sahaja lah sama rukuk tau. Kamu kan? Vietnam masa. Ia kan rumah ramai deh. Ia kan? Vietnam masa. Ia kan? Ia kan? Ia kan? Ayah tiga ayah deh. Kamu rumah. Kau sih ngan cina dalek. Ayah apa rumah? Ya lah. Allah. Eh, mana yang nak beli rumah? Vietnam masa dalek. Kamu kan ambul. Repinat orang ayah. Cukup nang ade.
Tik nang emang sarang nang gua rumah ya. Bonde kha di gua gua ro show. Tumo kan유차가 하나 한번 그래 봐. 이건 옷감어 맞아. 차. 지금 이게 진앙 맞아. 아이야. 진앙 맞았네 뭐야. 차 물바리 봐. 아래 같이 물바리 줘봐. 가차 그렇게. 아이오이.